ada sekumpulan warga negara Malaysia yang berada di luar negara telah melancarkan kempen Malaysians Overseas Right to Vote dengan izin dalam laman web dan mengadakan satu petition tanda tangan menyeru agar SPR memberikan mereka hak mengundi. Mereka warga negara Malaysia yang bertugas di luar negara. Tapi yang di petua, saya percaya ini adalah hak, saya bersetuju dengan petition mereka. Ini adalah hak mereka sebagai warga negara Malaysia. Dan menurut perkara 8, semua adalah saksama, sama rata di sisi undang-undang. Dan perkara 119 menyatakan kelayakan pemilih jika dia telah bermastauting di sini, dia boleh digelar pengundi tidak hadir. Akan tetapi peraturan-peraturan pilihan raya di bawah pendaftaran pemilih dan juga peraturan-peraturan pilihan raya pengundian pos hanya menetapkan beberapa kategori yang boleh menjadi pengundi tak hadir atau pengundi pos. Itu hanya setakat angkatan tentera, laut, biasa dan udara yang bertugas di luar negara, kaki tangan awam, pelajar universiti atau suami isteri mereka. Dan mengecualikan kategori warga negara Malaysia kita yang dianggarkan lebih kurang 700 ribu yang dianggarkan berada di luar negara ini. Oleh itu saya menyeru SPR boleh mengembalikan hak mengundi ini kepada mereka. Sebab menurut Seksyen 15 Akta Pilihan Raya dan peraturan-peraturan pilihan raya pengundian pos, SPR mempunyai kuasa menentukan kategori mana-mana individu yang boleh menjadi pengundi pos atau pengundi tidak hadir. Jadi saya pohon SPR mengambil berat dan membenarkan mereka mengundi di duta-duta atau embassy Malaysia di luar negara. Dan yang dipertua, bukankah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam ucapan ada menyatakan mengadakan talent cooperation? Beri minta laluan. Perkara. Beri minta. Terima kasih Yang Berhormat dan Patut Kaja, dan terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Yang Berhormat dan Patut Kaja, setuju ke dengan saya bahawa Malaysian di overseas yang dikatakan dan buat petition untuk penduduk hak untuk mengundi, terdapat juga Malaysian di overseas ni teramai ialah talent atau yang kita di Parlimen Yang Mulia ni tubuhkan satu talent corp untuk menarik balik Malaysian yang di luar negara ni. Jika mereka ingin nak mengundi, memang itu mereka masih memberi perhatian tentang negara kita semasa pilihan raya, dan mungkin mereka juga mau tengok keadaan bagaimana kerajaan ditubuhkan. Mereka masih berpegang dengan hak mereka untuk memilih calon atau parti yang mereka minat. Sebab itu, bukankah ini memberikan mereka peluang untuk mengundi ini hanya salah satu usaha untuk menarik balik mereka ke negara kita. Terima kasih. Saya amat bersetuju dengan pandangan Yang Berhormat Kota Melaka. Itu adalah connection yang boleh diberi oleh pihak SPR dengan negara ini kepada warga negara Malaysia yang berada di luar negara. Bukankah akan adakan talent cooperation? Dan bukankah kita sepanjang masa ada program brain gain, transfer of knowledge daripada mereka ke negara ini? Tapi yang paling asas, hak mengundi tidak diberi oleh kepada mereka. Jadi saya pohon SPR boleh mempertimbangkan petition mereka ini dan mengambil tindakan yang segera memberikan hak mengundi kepada mereka. Kalau warga negara Indonesia, Filipina, mereka boleh, warga negara mereka yang berada di Hong Kong, di Singapura, bukan kaki tangan kerajaan, boleh mengundi di Hong Kong, di Singapura, mengapakah warga negara Malaysia yang berada di UK, di Australia tidak boleh mengundi? Jadi saya pohon perhatian diberi dan tindakan diambil dengan segera, mengadakan mekanisme. Dan tambahan itu, pihak kerajaan akan mengetahui berapakah ramai warga negara Malaysia yang pakaran ini berada di mana. Sekarang ini mereka
Kerajaan tidak tahu berapa ramai berapa ramai yang sebenarnya mereka ini berada di negara yang mana. Jadi mungkin dengan ada memberikan hak kembali kepada mereka ini, bolehlah mengesan di mana mereka berada, dan mereka boleh, saya harapan, dengan harapan mereka satu hari boleh kembali ke negara ini. Dan Syu Yang Dipertua, saya juga ingin membagikan perkara SPR juga. Saya telah menerima surat daripada Pejabat Pilihan Raya Negeri Perak bertarikh 8 hari bulan September. Saya dimaklumkan bahawa kawasan Parlimen Batu Gajah, pihak SPR Perak telah menjalankan urusan belah bahagi daerah mengundi bagi membetulkan lokaliti berdasarkan kedudukan sebenar mengikut Seksyen 72, 74 Akta Pilihan Raya dan Sub Peraturan 25-3 Peraturan Pilihan Raya Pendaftaran Pemilih. Tentu yang dipertua, nampaknya SPR menggunakan perkataan membetulkan lokaliti ini untuk memindah pengundi. Saya mungkin ada pihak tidak setuju dengan perkataan yang saya gunakan memindah pengundi. SPR mungkin akan mempertahankan kata ini diperuntukkan dalam peraturan. Mereka hanya membetulkan pengundi. Tapi Tan Sri Yang Dipertua, saya diberi senarai jumlah pengundi kawasan saya yang didaftarkan adalah pengundi kawasan parlimen. Sekarang ini akan diwatakan atau telah diwatakan akan mengundi di kawasan Gopeng dan Kampar pada masa yang akan datang, atas sebab menggunakan alasan membetulkan lokaliti. Itu sahaja Tan Sri Yang Dipertua. Dan saya tanya SPR, maaf ya sekejap Gopeng, saya tanya pegawai SPR, apakah pengundi-pengundi ini akan dimaklumkan bahawa mereka tidak akan mengundi di kawasan Batu Gajah lagi, mereka akan mengundi di kawasan Gopeng? Kami akan pamerkan di Dewan Orang Ramai sahaja. Dan kita tidak diberi senarai nama pengundi yang terlibat dan syuruh yang dipertua. Ya, Yang Berhormat Gopeng. Terima kasih kepada Gajah dan terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Dalam hal ini saya juga mengetahui bahawa belah bagi juga terlibat di kawasan saya bersempadan dengan Ipoh Timur, bukan setakat dengan Parlimen Batu Gajah. Apakah pendapat Batu Gajah, adakah ini satu tindakan yang SPR yang tidak menghormati hasrat pengundi, di mana mereka seharusnya diberi peluang untuk memilih wakil rakyat mereka yang mereka rasa lebih baik, lebih sesuai? Ini sepatutnya diberi peluang kepada pengundi untuk menetapkan sama ada mereka nak undi di kawasan Batu Gajah ataupun di kawasan Parlimen Gopeng. Bukankah ini satu tindakan yang tidak sepatutnya berlaku? Sekian. Tan Sri Yang Dipertua, saya berpendapat bahawa harus dibatalkan peraturan 7-2, peraturan 7-3 dan sub peraturan 25 yang membenarkan SPR sepanjang masa berterusan. Suka-suka dia hantar surat, dia kata sekarang kami nak membetulkan lokaliti. Jadi pengundi ini tidak sebenarnya tidak sepatutnya menjadi pengundi kawasan ini, tapi pengundi kawasan yang lain. Saya tak ada maklumat sebenarnya mereka ini pengundi baru atau pengundi lama. Peraturan ini harus dihapuskan. Tidak boleh dikekalkan dalam akta pilihan raya atau peraturan yang membenarkan SPR berbuat demikian. Saya rasa ini amat tidak wajar dan tidak patut diteruskan peraturan sedemikian dan operasi sedemikian. Dan tambahan itu, maklumat dalam laman web, saya tanya pegawai, apakah akan siarkan maklumat dalam laman web agar kami akan maklumkan pengundi, atau kami boleh membantu pengundi memeriksa, membuat semakan sama ada mereka tu di kawasan telah dipindah atau tidak, atau telah diperbetulkan guna perkataan SPR atau tidak lokaliti mengundi mereka. Tak ada.